si Forrest. Yan, challenging skit na nalilin. Eh, hindi na. Lalo kawasan. Yan, bumpy. Ay, hindi na kawasan niya. Atas lagi. Dumo is safe, it's not a parasite. Pasal dia trap air untuk pokok yang besar ni juga. Aseptik. Sangat bersih daripada kuman. Eh? Interesting, macam mana dia boleh bersih daripada kuman? Ini dahulu dan gunakan sebagai rujukan kesihatan anda. Jadilah detektif yang baru. Eh, periuk kera nampak tak? Tak, jadi nampak periuk kera ni. Ya, yeah, mana? Mana? Tadi tu. Nah, you go first. Go. You go. Dia macam tinggi sikit lah tangga dia. Slow. Ada yang lebar, ada yang tak lebar. Main dulu. I remember. Dia macam pokok apa lah.